Iya tingginya ada di ganja lo. Ganja atau susu lo? Ganja atau susu lo? Siap. Atau kan tinggi, kau tinggi, tapi itu nukut di bawah itu awan. Itu kayu nak waduk lah. Baik. Oh, tidak. Waduk di mana? Waduk selatan. Ada waduk besar di ganja. Jumat tu siapa ada? Jumat tu. Jumat tu. Di bawah aku dah pergi seorang, Pak. Kalau itu kan tinggi, Pak. Ya, cuba dong, Pak. Ya, cuba dong, Pak, seorang. Kita nyekam dulu, ya. Cuma perban juga. Cuma perban juga, ini, Pak. Alah, dua aja, ya. Dua aja. Dua aja. Banen do, banen sen do. Banen ke do. Oh, dah masuk tu dah. Nun. Ah, masuk tu dah. Dah lain masuk tu. Mu dah masuk bai. Dari belakang kan cak ndo masa batu ndo ndo. Belakang usuk dua. Ya. Kita batu lu. Ya dari belakang kan ndo. Aku dah ada amat batu dah. Ini batu dah. Batu ke tu bek nak kang. Dah batu dah kau no. Dua. Ada jalan di kipem. Oh, ada jalan kapet. Ikut yang masuk ni tak boleh. Kau batu lah doa dah. Dua, Ada. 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 Ada.
Ketik lain, ketik lain. Taruh. Kau tu mundur kau bisa tu nak? Ya, dia geser nak nyawa ke apa lu? Mundur kau nak nyawa apa? Ya, mundur kau rempakan nak dapat pen. Alun. Ada pen dengan. Aku nanti dan jas. Tapi rodanya di. Ya. Geser mana aku? Aku kasih tu lu. Geser mana aku? Itu tu sambil mundur, mundur. Sayang. Ya. Sayang. Ndak ikut aku geser pernah kasih dulu. Habis kan tu dia lala geser ke lala. Ya, ya, ya. Tadi sini ada lala. Satu, dua. Lah, satu. Ah, terus. Ah, terus. Dua, tiga. Ah, tadi tadi. Tadi tadi. Tadi tadi. Tadi tadi. Tadi Putra Sitinya lah woi. Bang, makasih bang. Hah? Wah, ini bener apa? Apa dia? Bisa lah di luar apa? Pak, terima kasih pak. Mana berlubu lah? Ya lah. Mana berlubu? Berapa? Ya. Kau tu dia. Macam mana? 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 Kau tu dia. Macam mana?
Jangan, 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 j